Assalamualaikum dan salam 1UMK. Anda bersama saya Tuan Muhammad Nizam dalam Bulletin at Campus edisi March 2015. Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Kota Baru menjadi tumpuan hampir 80,000 lepasan sijil pelajaran Malaysia, sijil tinggi pelajaran Malaysia dan lepasan diploma serta matrikulasi yang hadir ke Karnival Pendidikan Tinggi Negara KPTN Jom Masuk IPT. Universiti Malaysia Kelantan dipilih untuk bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia sebagai urusetia bersama kepada Karnival Pengajian Tinggi Negara 2015 yang berlangsung pada 28 hingga 29 Mac 2015. Jadi saya rasa siapa yang berkunjung di sini, pertama dia akan dapat lebih tahu, lebih mengetahui bidang-bidang apa yang ditawarkan. Kita ada 20 universiti awam. Kita ada lebih daripada 50 universiti swasta. Kita ada politeknik, kita ada college community, kita ada college-college swasta. Jadi peluang untuk melanjutkan pelajaran di Malaysia ni sebenarnya tidak terhad. Penglibatan pada kali ini lebih kurang 100 pemamer. Ini termasuk juga dia universiti, bukan saja universiti awam tetapi IPTA, IPTA lain dan juga IPTS serta agensi-agensi kerajaan yang lain seperti PTPN dan sebagainya. Ya. Dan kita menyasarkan lebih kurang 80,000 pengunjung untuk kali ini dan alhamdulillah sejak kemarin pagi sehinggalah pada tengah hari ini memang sambutan sangat memeriahkanlah, okay, daripada kalangan pelajar dan juga guru-guru sekolah dan juga ibu bapa semua. Mengenai program ini, saya rasa dia bermanfaat kepada kami semua sebab boleh mendapat banyak pengetahuan mengenai UMK. Pelajar-pelajar juga boleh mengetahui bidang yang akan mereka dapati di dalam UMK ini. Sidang Kemuncak Keusahawanan One Asian menjadi platform penting dalam mewujudkan kerjasama pintar dan mempromosi keusahawanan di peringkat serantau menerusi program One Asian International Venture Creation dan One Asian Entrepreneurship Consultancy Training. Now, One ASEAN is very, very important to Malaysia. We will be moving into an economy whereby the ASEAN economy is going to be very, very big. Even some of the countries in ASEAN, they are going to move into the top five big economy in the world. So, as ASEAN, we are going to be very, very big. The future of the world is going to be here in this region. Therefore, One ASEAN is very, very important. And we also have here entrepreneurs from all over the ASEAN countries. And entrepreneurship is the next big thing for the future. Program yang dihoskan oleh Fakulti Keusahawanan dan Perniagaan dan Institut Keusahawanan UMK ini adalah kerjasama Kementerian Kewangan Malaysia bersama Universiti Malaysia Kelantan. Satu program latihan Corporate Director Training Program CDTP untuk pengarah-pengarah syarikat mahasiswa universiti seluruh Malaysia anjuran Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dengan kerjasama Universiti Malaysia Kelantan telah diadakan selama 2 hari iaitu 16 hingga 17 Mac 2015 bertempat di MGU Firdaus Hotel Kota Baru. Program ini bertujuan untuk menerapkan pemahaman tentang konsep, ciri-ciri dan kepentingan syarikat, menggariskan peranan dan tanggungjawab komponen modal insan utama dalam syarikat serta turut dilengkapi dengan pengetahuan asas daripada Triple Helix. Program ini sebenarnya julung-julung kali diadakan oleh mana-mana IPTA di Malaysia. It's the first time. Whereby kita melatih seramai, kita cuba untuk melatih dapatkan 200 peserta tapi kita dapat lebih kurang 150 orang peserta dari 9 buah IPTA seluruh Malaysia. InsyaAllah kalau tahun depan kita akan cuba kembangkan lagi lah. Asas dia sebab kita universiti keusahawanan. Jadi kalau kita tak melatih cara betul berniaga, mana undang-undang, peraturan, macam mana dia membentuk perniagaan dan apa ni kesalahan-kesalahan lazim yang dilakukan oleh pengarah syarikat. Dan yang paling biasa, basic sekali, ada mungkin mahasiswa kita tak dapat membezakan antara perniagaan dengan syarikat.
pun tak dapat dibezakan. Jadi perkara-perkara asas ni amat perlu sebelum dia orang meningkat maju ke dalam bidang keusahawanan. Ya, apa yang kita ajar sebenarnya mereka yang mengambil bahagian dalam mempelajari entrepreneurship, ya, di mana kita galakkan supaya mereka tahu sedikit sebanyak berkenaan tanggungjawab mereka sebagai pengarah syarikat, bagaimana nak membuka syarikat, apa yang patut mereka lakukan sekiranya mereka hendak memulakan perniagaan. Sebab SSM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia, kita tagline kita ialah perniagaan anda bermula di SSM. Jadi ramai yang berniaga tetapi tidak tahu mengenai keperluan akta syarikat dan akta pendaftaran perniagaan. Jadi dengan program sebegini, kita sedikit sebanyak membuka ya, minda pelajar-pelajar kita, IPTA, supaya apabila mereka keluar nanti untuk berniaga, sekurang-kurangnya mereka tahu ya, apa yang patut mereka lakukan. Dengan keadaan sedemikian, kesedaran mereka itu akan mengurangkan lagi kesilapan dan ketidakpatuhan kepada akta. Selepas saya menyertai program ini, saya dapat mengetahui tentang bagaimana cara yang betul untuk mendaftar company. Tapi itu program ini sangat bagus kerana menyediakan banyak booth-booth yang memberi promosi kepada saya lah. Utamanya PKS, yang seterusnya adalah booth yang menyediakan pembiayaan untuk syarikat kecil dan sederhana. Program Anjuran Pusat Pengajian Bahasa dan Pembangunan Insaniah UMK turut mendapat kerjasama Pejabat Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Tourism Negeri Kelantan telah memasuki tahun ketiga penganjuran dengan tujuan utamanya adalah proses silang budaya dan menjalin interaksi antara pelajar UMK dengan mahasiswa luar negara. Dan objektif utama program ini, program ILCOM ini, ialah pertamanya ialah untuk mempelajari bahasa, ya, baik bahasa Jepun. Pelajar kita ingin belajar bahasa Jepun daripada pelajar Jepun, dan pelajar Jepun ingin belajar bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu daripada kita. Yang pertamanya itu. Yang keduanya ialah pelajar-pelajar ini ingin mempelajari tentang budaya Malaysia, ya, terutamanya budaya orang Kelantan, ya. Jadi semasa mereka berada di sini, mereka akan didedahkan kepada pelbagai aspek kebudayaan, iaitu cara hidup, makanan, pakaian dan juga tarian dan juga muzik Melayu. Dan perkara ini mereka akan praktikkan. Setiap hari mereka akan ada kelas ataupun latihan untuk muzik dan juga tarian. Dan yang ketiganya yang paling penting ialah perbezaan antara yang lepas-lepas, ya. Program kali ini berbeza kerana kita akan membawa mereka melihat bagaimana disasters, ya, musibah yang berlaku di Kelantan telah memberi kesan yang besar kepada masyarakat Kelantan. Jadi mereka akan melawat tempat-tempat yang telah terkena musibah banjir baru ini seperti Kuala Nal, dan mereka akan juga pergi ke Temangan dan juga Gual Ipoh. Kehadiran rombongan pelajar Jepun yang diketuai oleh pensyarah mereka, Dr. Nakao Abe, telah berada di negara ini bermula pada 28 Februari hingga 18 Mac 2015 dalam program untuk mengeratkan lagi hubungan antara Jepun dan Malaysia menerusi program mobiliti pelajar itu. This is some time to come here for us, our students. This is some time. And our main purpose is to have immersion in the Kelantan state and the Malay culture. This is our main. Because for us Japanese, it's hardly to have this kind of experience. So it's very useful and very good for our students. And very, this program is highly appreciated by our university and Japanese government. Kementerian Belia dan Sukan, UMK serta Universiti Kebangsaan Malaysia telah bekerjasama dalam usaha menarik minat golongan muda di negara ini melibatkan diri mengangkat agenda keusahawanan sosial di peringkat rantau ini.
Menteri Belia dan Sukan YB Khairi Jamaluddin berkata, konsep keusahawan dan sosial masih lagi baharu di Malaysia. Tetapi sudah ada beberapa contoh usahawan yang telah berjaya memberi impak positif dalam isu kemasyarakatan dan alam sekitar. Sekian Buletin at Campus edisi Mac 2015. Jangan lupa saksikan berita-berita menarik di www.umk.edu.my atau menerusi laman YouTube UMK TV UMK dan like Facebook rasmi UMK di www.facebook.com/umk. Saksikan paparan menarik sepanjang bulan Mac 2015.